Oke, selamat berjumpa kembali bersama Duke TV. Akan melaporkan jalannya latihan rutin di Gedung Serbaguna Suryo Kusumo Jabon. Selamat bertanding dan selamat menyaksikan. 0-0. Out. 1-0. Second. Second. Poin 2-3. Poin 3 sama. Kedudukan 3-3. Pindah bola. Oh, second. Out. Main. Poin. Poin.
Main. 6 3 Pindah pula. 3 7 poin. 4 7 Pes, poin. 5 bola. 96 Atbe. Masuk. Sagan. Mungkin emang ada Pak Arif tampak. Orang kedua. Pindah bola. Poin. 11-6. Poin 12-6. Thank you.
Fain. 13, 6. At. 6 poin. Ayo 6 poin. 6. Pindah bola 6-14. Orang kedua. Pindah bola. Game point, match point. Spena. Yuk, kembain. Kembain.